Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 7 April bersama saya Nazirah Syaringat dan juru bahasa isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin. Begitu kita saksikan dulu tajuk utama malam ini. Kalimah Allah atau lakaran kasut tumit tinggi. Juga rumah hangus terbakar Aidilfitri menjadi suram. Seorang peniaga nasi dagang luluh hatinya apabila rumah yang didiami bersama dua anaknya musnah dalam kebakaran lebih memilukan insiden berlaku hanya tinggal beberapa hari sahaja lagi sebelum menyambut Aidilfitri. Menurut anak mangsa Sakinah Yusof 35 tahun ketika kejadian kira-kira jam 5.30 petang semalam dia sedang berniaga sebelum dimaklum oleh jiran yang rumah emaknya dekat kampung Bukit Besar di Kuala Terengganu hangus di jilat api jelas sakinah ketika kebakaran berlaku, emaknya yang berusia 72 tahun bersama dua lagi abangnya sempat menyelamatkan diri. Bagaimanapun, dia bersyukur kesemua keluarganya selamat termasuk anak perempuannya yang berusia 8 tahun yang ditinggalkan bersama emaknya. Oh, tu biasa adik-adik semua memang kupu pun ni amok pun nampak macam sedih lah kan. Nak, nak, berapa hari lagi nak raya tau. Hmm. Mungkin ini juga ang adik kemah dia sedih sebalik kejadian tu. Uh, mungkin ujian buat keluarga kami lah Doakan yang terbaik lah Mungkin Tuhan nak bagi rezeki yang lebih baik hmm. Sementara itu, Komander Operasi Balai Bomber dan Penyelamat BBP Kuala Terengganu, Ismail Wahab berkata Selepas menerima panggilan kecemasan pada petang semalam 17 anggota termasuk pegawai dari BBP Kuala Terengganu Dan BBP Jalan Kota dikerahkan ke lokasi kejadian Bersama tiga buah jentera keresponden dia untuk mendapatkan punca air sebab punca air jauh. Jadi uh, KJ pemadaman terkendali sebentar. So, jalan sempit eh. Ya? Uh, jalan uh, ya, jalan sempit. Uh, perumahan yang yang terlalu padat. Pihak bomba mengambil masa hampir 2 jam bagi memadamkan api sepenuhnya dan punca sebenar kejadian serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Isu kalimah Allah kembali menjadi tumpuan selepas tular di media sosial menunjukkan logo seakan nama Allah di tapak kasut sebuah jenama tempatan. Video viral yang dimanai seorang lelaki pada 30 Mac lalu itu telah membangkitkan semula kemarahan umat Islam, orang ramai terutama umat Islam. Pemilik akaun Facebook Muhammad Haris mendakwa perkataan itu amat jelas. Bagaimanapun ada pihak menyatakan grafik tersebut bukan kalimah Allah sebaliknya ilustrasi kasut tumit tinggi. Sebelum ini isu melibatkan jenama tempatan iaitu Verns mula timbul di TikTok pada 23 Mac sebelum ia mendapat perhatian orang ramai selepas satu pasangan memuat naik di Facebook. Kasut berwarna krim itu dijual pada harga RM99. Video berdurasi 3 minit itu kini tular di aplikasi X, Facebook dan TikTok. Sementara itu, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah diarah memanggil pihak berkaitan berhubung logo kasut didakwa seakan-akan mirip kalimah Allah esok bagi mendapatkan penjelasan lanjut. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Muhtar dalam kenyataan rasminya hari ini berkata pihaknya tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak sekiranya jelas membuat tindakan yang menghina agama Islam. Bagaimanapun katanya semua pihak diminta untuk bertenang dan memberikan ruang kepada JAKIM dan pihak berkuasa untuk melakukan siasatan terhadap dakwaan ini. Tambah Datuk Dr. Muhammad Naim, mana-mana pihak yang mempunyai sebarang maklumat berkaitan boleh menyalurkannya kepada pihak berkuasa termasuk polis di di Malaysia PDRM Dalam pada itu pengurusan Venus Holding Sdn Bhd memutuskan untuk menghentikan jualan kasut tumit tinggi keluarannya yang menjadi kontroversi dalam masyarakat Malaysia khususnya umat Islam Wens hari ini turut tampil memberi penjelasan berhubung isu logo kasut tumit tinggi keluarannya yang disifatkan telah disalah tafsir. Syarikat itu berkata tidak langsung berniat untuk menghasilkan reka bentuk logo yang bertujuan untuk memperlekeh atau menghina mana-mana agama atau kepercayaan logo tersebut katanya 100% diilhamkan berdasarkan bayangan garisan tali yang bersambung dengan sebuah kasut tumit tinggi seperti yang tertera di gambar yang dilampirkan Bagaimanapun pihaknya akui terdapat kekurangan pada rekaan logo tersebut yang boleh mengakibatkan ia disalah tafsir seterusnya menyinggung perasaan ramai pihak. Vens turut bersedia untuk memulangkan kembali wang kepada pelanggan yang telah membeli produk tersebut. Dengan rasa rendah diri, pihak pengurusan Vens ingin memohon kemaafan semua mengharapkan belas ihsan untuk diberikan ruang memperbaiki kesilapan yang telah berlaku ini adalah pengajaran yang sangat bernilai untuk pihaknya memperhalusi dan akan lebih teliti dalam setiap keputusan yang diambil bagi memastikan perkara seperti ini tidak akan berulang lagi di masa hadapan Pemandu bas ekspres yang dikesan menggunakan telefon bimbit sambil membuat siaran langsung melalui aplikasi TikTok ketika memandu akan diambil tindakan serta-merta oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Sewaktu Ops Hari Raya Aidilfitri, Pengarah kanan Penguatkuasa JPJ Datuk Lukman Jamaan berkata, pihaknya akan meletakkan pegawai penyamaran dalam setiap bas ekspres untuk memastikan tiada yang melakukan kesalahan itu. Kita ada kita punya pegawai-pegawai yang kita tempatkan dalam perjalanan. Kita meletakkan pegawai-pegawai penyamar kita yang menyamar sebagai penumpang untuk memerhati gerak laku pemandu-pemandu uh, ini. Dan jika pelakuan ini berlaku, mereka akan diberhentikan ketika itu, membentikan kesalahan ketika itu dan mengambil tindakan terus. Tetapi perjalanan akan diteruskan, tetapi tindakan pemberhentian pelakuan ini akan dijalankan setempat. Beliau ditemui media di Terminal Bas Shahab Perdana dalam ops hari raya Aidilfitri pada malam semalam. Katanya kerjasama orang ramai merakam video atau gambar amat disarankan sekiranya mengesan pemandu yang bertindak demikian dan menyalurkan video rakaman itu kepada JPJ. JPJ akan memanggil syarikat pengendali bas berkenaan dan laporan siasatan lengkap akan dikemukakan kepada pihak agensi pengangkutan awam darat APAD untuk tindakan di bawah Akta 715. JPJ juga akan menggantung lesen pemandu berkenaan di bawah Seksyen 36 Akta 333. Mari sama-sama kita contohi alat terpuji baginda sallallahu alaihi wasallam dengan menjadi mukmin yang paling pemurah khususnya dalam Ramadan. Riwayat Imam Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang paling pemurah dan menjadi lebih pemurah pada bulan Ramadan. Mari berwakaf kepada pembinaan kompleks tafis anak-anak mu'alaf yang pertama di Malaysia dengan nilaian RM350 per kaki persegi sebagai bekalan saham pahala di akhirat kelab. PBB berkemahiran jadi perhatian majikan. Alhamdulillah bertemu kembali. Tiada masjid dan hanya menumpang surau di Sekolah Agama Bukit Bandaraya untuk menunaikan solat. Keadaan menjadi bertambah sulit ekoran pertambahan penduduk di Seksyen U11 Syah Alam. Satu surau yang ditumpang itu hanya boleh memuatkan seribu jemaah saja pada satu-satu masa. Ketika ini, penduduk terpaksa menumpang solat di Surau At-Takwa sehinggakan sebahagian jemaah terpaksa solat di luar bangunan surau, terutama ketika solat Jumaat. Bagaimanapun, usaha membina masjid sendiri di kawasan terbabit sudah diteliti. Namun, menurut jurucakap masjid Jafri Abu Bakar Mahmudi, pihaknya masih memerlukan kira-kira 11 juta ringgit lagi bagi membolehkan projek pembinaan masjid Bukit Bandaraya Shah Alam dapat dimulakan. Saya meletakkan sepenuh pengharapan saya untuk kita sama-sama merealisasikan cita-cita dan hajat seluruh penduduk di U11 ini. ...paling tidak untuk mereka ada masjid mereka sendiri. Mereka nak ibadah macam mana kita. Mereka nak beriktikaf di 10 akhir Ramadan... ...macam mana kita beriktikaf di masjid-masjid kita. Mereka nak menguruskan masjid mereka sendiri. Dah cukup dah uh, begitu lama tempoh terpaksa menumpang... ...di uh, uh, surau madrasah, di sekolah agama orang. Dan tibalah waktunya untuk dia ada masjid dia sendiri. Dan tolonglah saya merayu semua untuk mengambil uh, peluang ini... ...berada dalam bulan Ramadan penuh keberkatan ini... ...untuk kita menyumbang kepada pembangunan masjid ini insyaAllah. Pembinaan masjid yang bernilai 16 juta ringgit itu akan didirikan di sebidang tanah berkeluasan 1.21 hektar dan dibina berkonsepkan seni bina maghribi. Ia akan dilengkapi dengan ruang solat utama, ruang wuduk, bilik nikah, rumah imam, bilik seminar pejabat dewan dan kiosk homestay bagi yang ingin turut serta berwakaf dan berinfak dalam pembinaan masjid ini boleh layari laman web www.infakmasjidbukitbandaraya.com atau terus menyampaikan sumbangan melalui nombor akaun yang tertera Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM bersama Persatuan Pegawai Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia EXEC menyumbang 4,000 pasang baju raya kepada golongan kurang bernasib baik untuk sambutan Aidilfitri tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Amir Ali Wali Muhammad berkata bagi menjayakan program kasih madani YAPIM itu pihaknya memperuntukkan lebih setengah juta ringgit dalam usaha menceriakan golongan yang memerlukan seperti keluarga miskin, anak yatim dan asnaf. Kasih Madani Yapim iaitu pemberian baju raya ini adalah pertama kali yang kita lakukan dan terima kasihlah kepada rakan kami Ezek yang bertugas lumus memastikan bahawa baju ini sampai kepada apa ni penerima. Kalau tak silap saya Terengganu kita telah laksanakan pada hari Kamis baru ini dan semalam kita telah hadirkannya di Kuantan. Dan hari ini besok pun saya rasa besok akan berada banyak tempat dan kita nak uh, apa ni objektifnya ialah atau target sasarannya ialah sebelum hari raya semua dah dapat. Penerima yang paling ramai adalah di Kedah dengan 1,000 penerima baju raya diikuti wilayah Persekutuan 800 Pasang dan Selangor 500 baju raya. Yapin berharap sumbangan ini sedikit sebanyak dapat memastikan golongan memerlukan dapat meraihkan Aidilfitri dengan lebih ceria dengan pakaian serba baharu. Terpaksa meninggalkan keluarga dan isteri yang sedang hamil anak pertama adalah penyesalan sepanjang hidup yang terpaksa ditelan seorang lelaki yang meringkuk di dalam penjara akibat terjebak dengan dadah. Itu kekesalan bekas banduan muda berusia 30 tahun dari penjara Keluang Johor. Namun, kesedihannya sedikit terubat apabila berpeluang menyambut syawal di pangkuan keluarga tercinta. Amir bukan nama sebenar terjebak dengan dadah buat kali pertama tahun lalu akibat pengaruh rakan. Hukuman tiga sebatan yang dijalani minggu lalu selain penjara 25 bulan merupakan pengalaman pahit buatnya. Bagaimanapun, dia bersyukur hukuman penjara dikurangkan menerusi pelepasan banduan secara berlesen PBSL Ihsan Madani. Sambutan Ahlil Fitri kali ini amat bermakna bagi Amir apabila dapat disambut bersama dengan penerimaan keluarga terutama isteri, ibu dan anak sulung yang baru berusia dua bulan. Terlalu menyesal. Saya menyesal sangat-sangat apa -sangat di atas perbuatan saya sampai saya tinggalkan anak, mak, ayah, isteri. Jadi setakat ini perlibatan keluarga semua macam mana? Alhamdulillah. Dan difahamkan anaknya anak macam baru lahir lagi? Ya, anak saya baru baru dua bulan dilahirkan. Dua bulan. Dua bulan Jadi uh, IDP ini mungkin bercerita pengalaman apa uh, yang paling bermakna untuk dapat sambung anak? Terima kasih banyak-banyak kepada, kepada penjara Johor, kepada Kerajaan Malaysia kerana telah membebaskan saya awal, 9 bulan awal untuk menyambut Hari Raya bersama ahli keluarga, bersama anak-anak. Sementara itu ibunya yang berusia 61 tahun berharap hukuman ini memberi pengajaran kepada anak ketujuhnya itu sebab dan sedih dengan ujian berkeluarga. Wanita ini tetap memanjatkan rasa syukur dengan kepulangan insan tersayang. Memang sedih sebagai seorang mak. Memang sedih nak ada benda ni. Lagi saat tak saat baby ni salin. Ialah macam sedara mara pun macam menjauhkan diri. Takut ialah benda dah jadi macam ni kan. Tapi saya kuatkan dia. Saya cakap tolonglah bu ma demi anak demi ibu takut ialah macam kita dah berumur tak bila pergi kalau dia tak kuat nak tempoh ni semua mudah-mudahan insya-Allah kalau boleh tinggalkan kawan-kawan jangan jari lagi benda-benda ni semua memang tak ada faedah bukan apa macam kawan-kawan tu bila dia tertangkap orang kata semua seorang kawan-kawan pun tak ada dalam kesempitan dengan kita motor rosak bini dia pula masa tu accident tangan patah memang orang kata terlalu tragis Dalam program PBSL, seramai 77 pesalah dibebaskan, 57 daripadanya disambut keluarga, manakala bakinya diambil majikan bertanggungjawab. PBSL memberi ruang kepada pesalah untuk menjalani hukuman dalam komuniti. PBSL di penjara Keluang disempurnakan exco Hal Ehwal Agama Islam Muhammad Farid Muhammad Khalid dan pengarah penjara negeri Johor Mior Azizi Sapawi Ahmad Sepuan. sementara itu di Kelantan, seramai 142 prospek dibebaskan secara berlesen. Ia menerusi program pelepasan orang bebas berlesen atau OBB sempena Hari Raya Aidilfitri 2024 Ihsan Madani. Kepulangan yang dinanti di Pusat Pemulihan Ahlak PPA Macang hari ini. Pengarah PPA Macang, Muhammad Nasir Yusuf berkata daripada 142 prospek, seramai 66 akan bersama dengan majikan, manakala 76 prospek lagi akan berada di rumah perantaraan atau RP. Dalam tempoh tiga tahun itu pengulangan mereka itu 0.04% saja memang terlalu rendah berbanding dengan pelepasan setelah tamat secara tamat ikut, ikut tempoh Ha, Contohnya hari ini duduk di, duduk di dalam, hari ini dia diberi di, di keluar. Apabila dia keluar hari ini, dia akan dalam keadaan yang tak ada hala tuju. tuju. So sekarang dasar yang dibawa oleh di Jabatan Negara Kerajaan sekarang menampakkan dasar yang terbaik. Maknanya kita ada program dalam masyarakat, dia duduk, dia duduk dalam dalam dalam, dalam program CSI yang ada di dalam dalam bidang pembuatan, dalam bidang perkhidmatan, dalam bidang yeah. pertanian, dalam bidang pembangunan. Dia berkerja dulu. Tambahnya program ini memberi peluang kepada prospek untuk mencari pekerjaan melalui kemahiran yang sudah dipelajari ketika berada di dalam penjara bagi membolehkan mereka membuat perancangan masa depan selain berpeluang untuk merapatkan kembali hubungan kekeluargaan dalam masyarakat. Program OBB ini juga turut mendapat sambutan dalam kalangan majikan dan setakat ini sebanyak 34 syarikat dalam pelbagai bidang aktif mengambil OBB bekerja bersama mereka dengan menyediakan lebih 390 peluang pekerjaan. Dimudah sebab satu lagi pihak Peru banyak yang bantu, banyak yang pantau dia orang setiap minggu, kadang-kadang dua hari sekali, tiga hari sekali dia datang, dia melawat kita, dia cek urine semua, ada apa masalah kita bincang dengan pihak Peru, selesai, automatiklah. Sebelum ada isu besar dia sudah selesaikan sebab pantauan yang banyak tu memudahkan kerja kita lebih laju dengan lebih mudah. Lah. Sementara itu seorang prospek yang hanya ingin dikenali sebagai Isa 40 tahun bersyukur kerana terpilih untuk mendapat pelepasan awal selepas tujuh bulan terpisah dari dunia luar kerana kesalahan mencuri di sebuah bengkel kenderaan. Dia berkata peluang diberi pelepasan awal ini akan digunakan sebaik-baiknya dan perkara pertama yang hendak dilakukan adalah bertemu dengan anak perempuan yang sudah lama dirindui. Pertama kita nak masuk pondok nak daftar diri dekat pondok itu, nak belajar agama lagi. Lepas tu kata kita nak ambil anak di rumah kebajikan nak jaga dia Betul betul. Ha sebab kita tak ada family dah cuma ada dia je tu dalam keluarga. Memang tak ada mak dengan ayah memang tak ada dah. Ni ya, anak tu eh mak dengan ayah memang dah dalam meninggal tu. Anak tu cuma ada saya je. Mak dia dah balik Thailand lah. Jadi saya nak ambil dan lah, jaga dia lah. Kata. Sepanjang tahun lalu, PPA Macam mengeluarkan seramai seribu prospek untuk menjalani program pembebasan banduan secara berlesen PBSL di luar tembok penjara dan ditempatkan di pelbagai sektor pekerjaan, antaranya sektor peladangan getah dan kelapa sawit. Mari bersama membantu Multiracial Reverted Muslim MRM dalam meneruskan tugas para anbiya untuk menyampaikan risalah Islam dan menyebarkannya ke seluruh pelosok dunia. Berikan sokongan anda dengan berinfak melalui butiran yang dipaparkan. Semoga Islam terus subur di dunia dan semoga infak anda dikatikan dengan rezeki yang berkat dan melimpah ruah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Everywhere we go, be the best of Muslim. Saya just uh, nak ucap terima kasih lah dan mereka sangat take care lah. Harapan rakyat Gaza sambut syawal mungkin tidak kesampaian. Alhamdulillah masih bersama berita Al-Hijrah, kita beralih ke perkembangan di Gaza. Harapan rakyat Gaza untuk menyambut syawal dalam suasana aman kian suram di mana pertempuran antara Israel dan Hamas semakin sengit di Han Yunis. Ia berlaku ketika Hamas menghantar delegasinya ke Kahirah bagi rundingan kejahatan senjata serta perbincangan berhubung bantuan kemanusiaan. Sayap ketenteraan Hamas Brigid Al-Qassam mendakwa mereka membunuh sekurang-kurangnya 14 askar Israel ketika pertempuran itu. Kawasan selatan Gaza itu berdepan pengeboman dahsyat sejak perang bermula dan menyebabkan 95% bangunan kediaman infrastruktur awam musnah sepenuhnya. Tentera Israel menumpukan operasinya di kawasan kejiranan serta hospital Al-Amal di mana ramai rakyat Gaza dilaporkan terperangkap. Hamas sebelum ini mengulangi tuntutannya pada 14 Mac lalu agar genjata senjata di Gaza diluluskan pada 25 Mac. Perunding AS, Israel dan Hamas dijangka berada di Kaherah hujung minggu ini bagi membincangkan proses genjatan senjata dan perjanjian pembebasan tawanan. Gesaan terhadap genjatan senjata memuncak selepas tentera Israel menyerang tujuh pekerja World Central Kitchen dan susulan dari insiden terbabit hubungan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dan Presiden Amerika Syarikat semakin dingin. Kepungan tentera Israel selama dua minggu di Hospital Al-Shifa meninggalkan kesan yang amat tragis apabila fasiliti terbesar di Gaza itu menjadi pusara manusia. Hasil tinjauan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO pada Jumaat lepas, hospital berkenaan hanya tinggal abu dan mustahil ia dapat dipulihkan dalam jangka masa pendek. Kesan kemusnahan itu dapat dilihat menerusi paparan satelit keadaan sebelum dan selepas yang dikeluarkan AFP. Ketua Pengarah WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus berkata, gambaran yang diberikan kaki tangannya menyifatkan hospital yang pernah menjadi tulang belakang kepada fasiliti kesihatan di Gaza itu tidak ubah seperti cengkerang kosong. Kebanyakan bangunan kompleks itu musnah dan banyak asetnya rosak teruk. Mayat pula bergelimpangan di mana-mana dan tiada siapa yang mampu menguruskan jenazah terbabit. Runtuhan hospital itu juga saksi kepada kekejaman Zionis yang dilaporkan menyeksa pesakit dan kaki tangan perubatan. Misi yang diketuai WHO akhirnya dapat memasuki hospital itu selepas pelbagai usaha gagal sejak 25 Mac lepas. Usaha terbaru WHO dan rakan-rakan kongsi lain untuk menghidupkan kembali perkhidmatan asas di Hospital Ashifa tergendala dan penduduk di sana sekali lagi tidak dapat mengakses perkhidmatan penjagaan kesihatan. Menurut WHO daripada 36 hospital utama di Gaza, hanya 10 yang tinggal dan tidak berfungsi sepenuhnya. Baik, misi Ehsan Ramadan 2024 yang digerakkan Global Ehsan Relief Malaysia melalui pasukan khasnya di Gaza memberi manfaat kepada kira-kira 75,000 penduduk Gaza. Penyaluran bantuan dalam bentuk makanan panas untuk iftar, pak makanan Ramadan dan air bersih itu bermula sejak awal Ramadan, hasil daripada sumbangan rakyat Malaysia. Walaupun Gaza berdepan konflik perang dengan Israel, penyaluran bantuan berjaya sampai ke tangan rakyat Gaza yang ketika ini diselubungi kelaparan. Pengurus pemasaran Global Ehsan Relief Malaysia Aizat Hamizan Abdul Hamid berkata, pihaknya mempunyai strategi bagi memastikan bantuan itu memberi manfaat kepada mangsa perang. Dan Alhamdulillah sekarang kita dah berada di fasa yang ketujuh sebelum Ramadan kita selesaikan. Jadi, aa, macam mana kita memberi bantuan ialah melalui ada dua cara, aa, iaitu melalui rakan kerjasama kita yang berada di dalam Gaza sendiri dan satu lagi aa, melalui Kaherah ataupun aa, melalui Mesir beliau dalam parti itu mengaluk-alukan sokongan dan sumbangan rakyat Malaysia untuk membantu saudara Islam di Gaza. Alhamdulillah sebenarnya kita dah ramai penyumbang-penyumbang daripada rakyat Malaysia luar sana yang telah menyokong dan, dan menyumbang melalui Global Islamic Relief dan Alhamdulillah daripada hari pertama Ramadan sehingga hari ini kita dapat berikan laporan secukupnya kepada kepada penyumbang-penyumbang kita tentang adakah sumbangan itu disampaikan dan disempurnakan uh, sebab amanah-amanah itu uh, kita kita anggap sebagai tanggungjawab dan dan kita jalankan. Misi Ehsan Ramadan tahun ini turut menyentuni pelajar madrasah di Masjid Desa Paya Mengkuang, Gelang Patah Johor Baru dengan menganjurkan majlis iftar serta serahan duit raya. Global Ehsan Relief mempunyai tujuh cawangan di seluruh dunia termasuklah Malaysia, Singapura, Indonesia, Kemboja, Pakistan, Sri Lanka dan United Kingdom. Sumbangan boleh disalurkan ke akaun Maybank Yayasan Global Ehsan Malaysia seperti tertera atau imbas kod QR berikut. Memaknakan Ramadan dengan memberi, penderitaan rakyat Gaza sudah tidak terperi sekelip mata hilang apa yang mereka miliki dari harta benda, sanak saudara hinggalah nyawa-nyawa yang mereka kasihi. Semuanya hilang depan mata mereka sendiri. Jom bersama kami memaknakan Ramadan kali ini dengan memberi Batu Gaza dan Yaman seikhlas hati. Mereka benar-benar menanti bantuan dari anda yang murah hati. Baik, sekian untuk malam ini. Saya Nazira Syaringat dan jurubahasa Isyarat Ahmad Hafiz Azamuddin. Satukan Ummah dengan Ilmu bagi memperkas Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat menjalani ibadah puasa.